Cikgu nak letak dekat sini. La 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 la. Wah, Fahmi rasa ni. Mira dah datang. Hai cikgu. Mira ni kan tahu-tahu je cikgu perlukan bantuan Mira. Mira boleh tolong cikgu? Boleh, boleh. Mira, di belakang kelas kita ada satu lagi bahan pameran seperti ini. Wow. Mira tolong ambilkan bawa ke sini boleh? Boleh tapi cikgu. Tapi hati-hati ya sayang. Okey, boleh cikgu. Terima kasih Mira. Sekejap cikgu eh. Mira ambil. Yang ni rasanya ni. Cikgu Has. Yang ni kan cikgu. Pandailah Mira. Letak kat sinilah. Mira, bukan di situ letaknya. Cikgu rasa lebih sesuai kita letakkan di sebelah kotak berwarna merah jambu itu. Di sini. Mira boleh cikgu ubah ke sana. Boleh. Letak dekat sini. Baiklah. Wow, cantiknya cikgu hasil seni ni. Mesti nak ambil masa yang lama kan cikgu nak hasilkan? Cantik kan? Tapi Mira tidak mengambil masa yang lama. Yang penting kita tahu tekniknya. Koyak-koyak tampal. Mira, cikgu nak ajak Mira buat sama-sama. Wah, menarik ni cikgu. Ya. Jom kita buat. Jom. Jom. Wah. Didik TV KPM. Hai, apa khabar? Anda sedang menonton slot tahap 1 di Didik TV KPM bersama saya Syamira Nazif. Di mana pada hari ini kawan-kawan, kita nak belajar mata pelajaran Bahasa Melayu untuk murid-murid tahun 3 dengan satu topik yang cukup menarik. Tetapi sebelum itu, jom kita berkenalan dengan guru penyampai. Siapa agaknya cikgu kita untuk hari ini ya? Jom kita saksikan profil beliau. Baiklah, di mana pada hari ini kita nak belajar, tajuknya ialah Projek Seni Kami. Sebab tu dekat depan ni ada banyak sangat bahan-bahan seni. Tetapi sebelum itu, di studio turut serta bersama dengan kita pada hari ini, Cikgu Juru Bahasa Isyarat iaitu Cikgu Koh Kenyi atau lebih mesra disapa dengan panggilan Cikgu Koh dari SK Pendidikan Khas Batu Pahat Johor. Apa khabar Cikgu? Wah, ceria sangat Cikgu Ko. Dan untuk hari ini juga, kita ada seorang guru penyampai yang cukup luas ilmunya iaitu Cikgu Hasliana Osman dari SK2 Taman Selayang Gombak Selangor. Hai Cikgu. Hai Mira. Cikgu nak cak dulu kat Mira cak. Baiklah Cikgu. Hari ini kita nak belajar Bahasa Melayu Cikgu ya. Ya betul Mira, Bahasa Melayu tahap 1. Ya. Dan bukan Mira seorang saja hari ini anak murid Cikgu. Betul. Ada dua orang kawan baru Mira di dalam talian. Ya. Di manakah mereka? Hai. Hai. Wah, itu dia kawan-kawan baru saya ditemani ibu bapa. Ibu mereka kan? Ibu penjaga mereka. Boleh Cikgu Has perkenalkan? Baiklah Mira, terima kasih. Baiklah, hai murid-murid di dalam talian dan murid-murid di rumah. Mari kita berkenalan dengan murid-murid di dalam talian iaitu yang pertama, Adik Ahmad Daniel. Adik Ahmad Daniel, senyum sikit sayang. Hai. Hai. Baiklah. Dan seterusnya, Adik Nur Kisha Damia. Hai Adik Kisha. Hai Kisha. Apa khabar? Wah, nampaknya ada sedikit gangguan teknikal. Ya, betul tu. Tapi tak apa. Salam perkenalan diucapkan kepada dua orang kawan baru saya iaitu Adik Kisha dan juga Adik Daniel. Baiklah cikgu, untuk tak buang masa lagi cikgu, hari ini kita nak belajar tentang projek seni. Ya. Apa tu cikgu? Temanya projek seni kami. Tetapi berfokuskan tentang melibatkan standard pembelajaran 5.1.4 iaitu memahami dan menggunakan kata tugas mengikut konteks. Kita fokuskan kepada kata nafi. Baiklah. Kata nafi. Baiklah, kata nafi jika murid-murid perhatikan perbualan di antara cikgu dan Kak Mira tadi. Cikgu ada sebutkan perkataan bukan dan tidak. Dua-dua geleng kepala tetapi ada fungsinya. Kita akan lihat apakah fungsinya sebentar lagi di dalam aktiviti seterusnya. Wow, baiklah cikgu. Ada sedikit lagi penambahan dari cikgu Has?
Mira, sebenarnya Mira, dalam perbualan seharian kita, kita bersama Mira kan, kadang-kadang kita pun tidak tahu untuk membezakan penggunaan kata bentuk, kata nafi, iaitu dalam dua bentuk, iaitu bukan dan tidak. Mira, jika cikgu cakap dengan Mira kan, Mira, ini beg Mira. Mira mesti cakap, bukan cikgu, geling kepala, betul? Betul. Dan kalau cikgu kata kat Mira, Mira, Mira tidak sihat ini. Tidak sihat cikgu, sama juga geling kepala kan? Tetapi Mira, kedua-dua bentuk kata nafi tersebut sebenarnya mempunyai fungsi yang berbeza. Cikgu tak nak cerita panjang-panjang dekat sini, kita akan lihat ke dalam aktiviti yang akan kita ikuti sebentar lagi. Aktiviti tersebut berdasarkan tajuk projek seni kami. Cubalah lihat Mira. Inilah hasil seni murid-murid yang cikgu bawa dari sekolah, tetapi melibatkan murid-murid dari tahun 1 sehingga tahun 6. Cukup menarik sekali cikgu. Dan Mira tahu selepas ini cikgu Has akan kongsikan lebih banyak lagi aktiviti dan perkongsian yang menarik untuk adik-adik semua. Jadi jangan ke mana-mana tahu. Teruskan setia menonton slot tahap 1 di Didik TV KPM.